Kerajaan yakin ekonomi negara masih tetap mencapai unjuran rasmi kadar inflasi dan kadar pertumbuhan KDNK tahun ini meskipun dengan pelaksanaan penyasaran semula subsidi diesel. Menteri Kewangan Kedua, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan optimis kadar inflasi antara 2.0 dan 3.5% serta pertumbuhan KDNK kekal antara 4.0 dan 5.0%. Langkah penyasaran itu menyediakan diesel bersubsidi kepada sektor logistik serta bantuan tunai bulanan kepada individu. Ini akan mengurangkan tekanan harga barang pengguna dan impak kepada rakyat. Keputusan melaksanakan penyasaran semula subsidi diesel bukanlah satu langkah yang mudah diambil. Kerajaan tidak terburu-buru, malah sentiasa memberi perhatian khusus untuk memastikan mekanisme terbaik digunakan untuk melindungi sektor perniagaan dan rakyat yang layak dibantu. Kerajaan masih menanggung subsidi diesel RM10 bilion walaupun penjimatan dianggar RM4 bilion setahun daripada penyasaran semula subsidi diesel.